Apa ah, ya lah Syed Saddiq? Konon-kononnya berprinsip lah. Apalah, itulah, inilah. Padahal dia bengang sebab kes dia tak di NAA. Padahal dia bengang sebab tak dapat jawatan dalam kerajaan perempuan badani. madani. Sebab itulah dia tarik sokongan dan sebagainya. Betul ke macam tu tuan-tuan? Kita intro dulu. la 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Sampai je saya pada kali ini Tak ada pakai topi apa semua Sebab video ini adalah video yang sangat-sangat ringkas Dan bukanlah saya buat video ini Untuk mempertahankan Syed Saddiq Tetapi macam yang saya selalu katakan Sebagai seorang yang pernah berbicara dengan beliau, pernah berpodcast dengan beliau, kita faham yang beliau ini memang seorang yang sangat-sangat berprinsip. Terutamanya berkaitan dengan janji sebelum dan juga pelaksanaan janji itu selepas pilihan raya. Terutamanya melibatkan perkara-perkara yang rasuah dan sebagainya ni Sebab benda ini memang orang kata apa, sangat penting bagi Sadiq kerana dia menyertai politik dengan ideologi seperti itu. Iaitu tidak mahu membebaskan perasuah dan sebagainya dan kerana itulah beliau tertarik untuk menyertai Pakatan Harapan dahulu. Dan bila beliau menyertai kerajaan perpaduan madani ini, sebenarnya beliau meletakkan kepercayaan kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim untuk melaksanakan janji-janji reformasi tersebut. Tetapi itulah selepas 9 bulan hampir setahun dah kerajaan perpaduan madani ini, janji hanya tinggal janji. Tetapi dalam masa sama tuan-tuan sekalian, ramai juga yang telah mengingatkan Sadiq tentang beliau juga ada kes mahkamah dan kes mahkamah beliau ini pastinya akan digunakan pakai ke atas beliau untuk mungkinlah nak ugut ke ataupun nak berikan amaran ke apa-apa ke supaya Syed Sadiq tidak melakukan perkara sedemikian. Dan yelah, banyak orang yang orang kata apa, mempertikaikan, mengungkit dan sebagainya. Jadi, berkenaan dengan kes mahkamah Syed Sadiq ini, saya rasa sekali lagi bukan saya orang terbaik untuk menjawab perkara tersebut. Di sini saya akan lampirkan keratan podcast saya dan Nurul Islam bersama-sama dengan Syed Sadiq Syed Abdul Rahman pada bulan lepas sebelum pilihan raya negeri. Di mana ketika ini Syed Sadiq tanpa ditanya, tanpa disoal, beliau telah menjelaskan berkenaan dengan kes mahkamah beliau. Tuntun. Ingin jawab beberapa soalan. Saya rasa soalan paling mustahaklah yang berulang. Yeah, yang yeah. Saya perlu terima kritikan dengan hati yang terbuka. Mereka kata, Sadiq mana boleh awak bicarakan soal rasuah? You pun ada kes mahkamah, izinkan saya jawab. Saya rasa ini kena jujur oh. dalam bab ini dan saya perlu terbuka dan saya terima kritikan dengan hati yang terbuka Perbezaannya, saudara-saudari Pertama sekali, saya tak pernah sekali cuba tangguhkan kes saya Saya tidak pernah hantar repre surat representasi untuk menggugurkan kes saya Bagi mereka yang tanya, apa kedudukan kes saya Bermula pada bulan 8 tahun lepas Bulan 4 tahun ni dah habis, habis sekarang hanya tunggu keputusan. Saya tak minta untuk gugurkan, saya tidak jumpa PM minta untuk gugurkan kes saya, selamatkan. Saya tidak minta kes saya untuk ditangguhkan ya sampai tak ada tempoh masa selepas itu. Kamu perlu tanya diri sendiri. Adakah pemimpin yang kamu sokong sekarang cuba tangguh berkali-kali, cuba untuk gugurkan kes tersebut? Lepas tu nak samakan, jujurlah kawan-kawan. Saya ni dalam saya ni melibatkan isu dalaman parti lama saya. So kalau kamu nak bandingkan dengan orang yang dah tangguhkan kes berkali-kali, yang menduduki tahta kuasa, yang sebelum ni Perdana Menteri sendiri eh, kata, sebelum pilihan raya kata, kalau nak pilih kalau nak pilih saya jadi Perdana Menteri tapi dia, dia sokong perasuah-perasuah, jangan pilih saya. Ini maksudnya sebelum pilihan raya dah ada pengakuan bahawa untuk sokong untuk jadi perdana menteri prasyarat yang diletakkan adalah untuk menggugurkan kes. Ini bukan saya yang kata. Ini saya rasa mungkin kawan-kawan kau ingat ucapan tersebut. Ya di di, di mana uh, apa yang dikongsikan di atas pentas politik adalah dia tidak jadi perdana menteri kerana tidak ingin melepaskan ya tengkuk perasuah-perasuah. Tapi persoalan yang orang akan tanya pada hari ini apabila sudah membentuk kerajaan adakah prasyarat sama diletakkan uh, adakah pengguguran kes ini akan berlaku selepas Pilih raya ya dan perkara ini saya rasa rakyat memerhati rakyat melihat dan lagi sekali sebagai ahli parlimen ya backbencher saya akan hantar isyarat yang sangat jelas kamu gadai prinsip rakyat kehukum hukum kamu kerana jika kalau saya mendiam diri rakyat kat kawasan saya akan humban saya keluar di sini kita dapat lihat tuan-tuan puan-puan sekalian betapa Said Saddiq ini merupakan seorang yang memang berpegang teguh kepada integriti untuk setiap kelemahan beliau, which is memang banyak sebenarnya kelemahan Syed Saddiq ini, ialah beliau pun masih muda lagi kan? Tetapi dalam bab soal integriti ini, memang kita akui beliau berada di level yang lain. Beliau berada di level yang sangat-sangat orang kata apa dan saya rasa ramai politikus tua yang patut malu dengan Syed Saddiq sebenarnya. Tetapi itulah tata-tata sekalian. Dalam video yang saya lampirkan tadi, Syed Saddiq telah menjelaskan tentang perjalanan mahkamah beliau di mana memang kes mahkamah beliau ini cuma tinggal tunggu keputusan saja Dan apa-apa yang terjadi sekalipun, beliau bersedia dan menerima dengan rela dan juga orang kata apa, hati terbuka. Dan sekiranya kalaulah keputusan itu tidak menyebabkan beliau, sudah pastilah beliau telah memikirkan tentang risiko tersebut. Dan sudah tentu beliau telah bersedia dengan apa-apa saja plan kontingensi dan sebagainya. Tetapi bagi saya lah, sebagai seorang pemerintah politik yang cenderung ke arah Perikatan Nasional tetapi dalam masa sama juga menginginkan sebuah kerajaan yang benar-benar telus dan juga berintegriti saya dapati tindakan Syed Saddiq ini merupakan tindakan yang wajar kita hormati dan juga perlu kita sanjung sebenarnya sebab tak ramai ahli politik yang sanggup bersedia mengorbankan karier mereka semata-mata untuk menegakkan prinsip. Sebab yang kita nampak terutamanya pada ketika ini ialah ahli-ahli politik yang hanya hendak menyelamatkan tembuluk sendiri saja. Tak kira lah apa blok sekalipun. Dan sepatutnya seperti mana saya katakan tadi, mereka ini malu dengan Syed Saddiq Syed Rahman yang sanggup merisikukan segala-galanya demi sebuah prinsip. Apa-apa pun kita doakan yang terbaik untuk Syed Saddiq terutamanya menjelang keputusan kes beliau nanti. Semoga baik-baik saja dan kita doakan agar beliau terus cekal dan kental untuk terus istiqomah dalam perjuangan beliau. Dan kita harap jugalah tindakan Syed Saddiq ini dapat memangkinkan serta membakar semangat para politikus tua yang betapa anak muda ini telah mengajar anda prinsip itu mengatasi segala-galanya dalam kehidupan. Lainlah kalau mereka ini masih lagi dia boy mimpi. Lainlah kalau mereka ini masih lagi tidak sanggup untuk meninggalkan betapa empuknya kursi parlimen masing-masing. Yalah, mereka mungkin fikir banyak kali. Sebab mereka tahu kerajaan ini adalah kerajaan perpaduan berdani. Dan kerajaan ini boleh buat sesuka hati mereka hanya kerana mereka ini kerajaan. Seni Hamzah muda kata kan? Kerajaan ni kerajaan kami Jadi ikut suka kami lah Paling kurang aku ada formula Ni kau ada menteri berlambat-lambat ni Satu formula pun tak ada Otak letak dekat mana Saya ulang Sampai Abang Jamil mampus